Hai semua dan Assalamualaikum. Perkongsian kali ini adalah cara transfer duit melalui mesin ATM Bank Islam. So, kepada anda yang nak membuat pindahan ataupun transfer duit ke bank lain tapi tak ada online banking ataupun online banking bermasalah, semoga video ni dapat membantu anda semua. Pertama sekali, anda kena kunjungi mana-mana cawangan ataupun mesin ATM Bank Islam. Kemudian, anda kena masukkan kad debit Bank Islam anda. Seterusnya, anda kena tunggu sebentar sehinggalah kad anda selesai diproses dan anda perlu pilih menu bahasa. Pada paparan ini, anda kena masukkan nombor PIN kad ATM anda. Okay, nombor PIN ni adalah nombor yang 6 digit tu ya. Seterusnya, anda klik tekan jika betul. Paparan macam ni akan keluar jika anda menggunakan mesin yang mempunyai dua function, iaitu fungsi untuk depositkan wang dan juga fungsi untuk ATM. Jadi, anda perlu klik dekat bahagian ATM. Seterusnya, anda klik teruskan dan sila pilih Bank Islam. Untuk transfer duit, anda kena klik pada bahagian pindahan wang dan sekiranya anda nak membuat pindahan di antara ataupun sesama Bank Islam, anda perlu klik dekat bahagian pindahan ke akaun Bank Islam. Tapi, kalau anda nak membuat pindahan segera ataupun instant transfer ke bank lain, contohnya Public Bank, Maybank, CIMB, anda perlu klik pada bahagian pindahan ke Maps IBTS, kemudian anda klik teruskan. Sekali lagi, klik teruskan. Lepas tu, sila pilih jenis akaun penerima. Pastikan jenis akaun adalah betul. Seterusnya, anda kena pilih dan masukkan kod bank penerima. Contohnya, anda nak transfer ke Maybank. Jadi, dekat bahagian kod bank penerima ni, anda kena type 001 dan sekiranya anda nak transfer ke akaun BSN, anda perlu masukkan kod bank adalah 012. Okey? Lepas anda dah selesai masukkan kod bank penerima, anda perlu klik dekat bahagian tekan jika betul. Lepas tu anda kena masukkan nombor akaun penerima dan bila dah siap, anda klik je dekat sini. Seterusnya, anda kena masukkan jumlah yang anda nak transfer dan kalau dah selesai, anda klik dekat bahagian sini. Okey, sila tunggu sekejap dan paparan ini akan muncul. Sila pastikan nama penerima, nombor akaun penerima dan juga jumlah yang dipaparkan adalah betul. Okey, kalau betul, anda klik sahkan. So, nanti dia akan keluar status macam ni. Transaksi anda telah pun diterima. Wang automatik akan ditolak daripada akaun Bank Islam anda dan ia akan automatik masuk ke akaun penerima. Sila ambil resit transaksi anda. Sekiranya anda nak teruskan dengan transaksi yang lain, anda boleh klik dekat bahagian sini. Tapi kalau tak nak dah, anda klik je tidak. Lepas tu sila ambil semula kad debit anda. Okey? So, boleh ikut ke step yang saya tunjukkan tadi? Apa-apa pun, jom buat dulu. Assalamualaikum. Jumpa lagi dalam next video. Bye-bye.